Tepuk tangan lagi sekali. Nak adik sekarang nyanyi lagi ke tak? Nak ke tidak? Alright, ini atas permintaan daripada kita punya event organizer. Dia minta saya nyanyikan lagu ni. Okay, lagu ni sangat special juga. Alright, semua lagu daripada Awi. Selalu Angah yang minta. Lagu yang judul Dipercara Janji Tu Ada. Tepuk sikit.